Assalamualaikum dan salam sejahtera buat para pelayar utusan online. Kehangatan pemilihan UMNO semakin terasa dan mandangkan esok adalah hari penting bagi ketiga-tiga sayap parti iaitu Pergerakan Wanita, Pergerakan Pemuda dan juga Puteri UMNO yang akan berlangsung pemilihannya pada hari esok. Dan sekarang ni kita akan fokus kepada calon ketua pemuda yang penting mereka akan membawa agenda generasi muda. Dan sekarang ni saya bersama dengan salah seorang calon bagi ketua pemuda, ketua Pergerakan Pemuda UMNO iaitu Tuan Syed Rosli Jamalullah. Apa khabar Tuan Syed? Terima kasih. Baik, alhamdulillah. Selamat hari raya. Terima kasih sudi datang ke Utusan Online. Selamat hari raya. Terima kasih mengundang. So macam mana rasanya debaran untuk berhadapan dengan pemilihan UMNO pada hari esok ni untuk sayap? Sudah tentu ianya amat mendebarkan dan stres. Sebab tapi tempoh untuk berkempen tu terlampau pendek. Kemudian dengan perayaan hari raya lagi. Jadi kesempatan untuk berjumpa dengan perwakilan tu memang sukar lah. Jadi besok dah kita nak perwakilan seramai 70,000 seluruh negara akan membuang undi. Jadi saya cuma hanya mampu berdoa lah agar mereka membuat pilihan yang tepat. Siapa yang bakal menjadi calon ketua pemuda lah, insyaAllah besok. So kalau macam kita lihat singkat lagi pemilihan pada sebelum ni, dan Tuan Syed pernah bertanding sebelum ni dan kali ini Tuan Syed kembali bertanding lagi, apa orang kata semangat ataupun faktor yang menyebabkan Tuan Syed nak bertanding lagi sekali ni? Pertama, pada tahun 2013 kali pertama selepas berlaku pindaan dalam perlembagaan UMNO, iaitu Datuk Seri Najib dan Ahli Majlis Tertinggi bersetuju untuk melonggarkan syarat. Tujuan untuk melonggarkan syarat ialah bertujuan untuk membuang ataupun menghapuskan politik wang. Kerana sebelum ini setiap calon untuk bertanding dalam jawatan majlis tertinggi mereka perlu mendapatkan kuota sokongan daripada bahagian-bahagian, ya. Jadi untuk mendapatkan kuota sudah tentu akan berlaku politik wang. Jadi apabila sudah tiada kuota dan perlembagaan sudah dipindah, jadi untuk sayap hanya 3 tahun syaratnya menjadi ahli UMNO. Jadi begitu mudah. Jadi sesiapa saja 3 tahun minimum boleh masuk bertanding dalam sayap. Jadi ini secara tak langsung telah berjaya menghapuskan politik wang. Kerana calon-calon tidak perlu melobi ke bahagian-bahagian untuk dapatkan sokongan. Jadi alhamdulillah itu sesuatu yang baik dan sesuatu yang amat demokratik lah. Jadi pada 2013 bagi sayap ketua pemuda ada 5 orang calon. Kali pertamanya begitu ramai bertanding. Jadi Khairi Jamaluddin ketika itu ialah apa ketua orang panggil mempertahankan jawatan beliau, dan beliau cukup popular. Jadi pada waktu itu pun beliau baru menang pilihan raya. Raya yang ke-13 mendapat majoriti yang meningkat. Iaitu setelah saya 13,000 jadi begitu popular. Jadi saya sebenarnya tidak mau bertanding, jadi saya mengharapkan ada calon-calon yang heavyweight untuk berlawan dengan beliau bagi jawatan tersebut. Jadi saya menunggu, kemudian saya lihat tiada sesiapa nak berlawan. Jadi saya fikir bagaimana kita mahu suara akar umbi dibawa ke atas untuk didengar dan mereka dapat memberikan perhatian. Jadi dengan itu saya telah menawarkan diri untuk bertanding pada 2013 dan seperti semua tahu keputusannya, semua kosong lah. Calon-calon lain tak dapat undi pada undi bahagian lah. Undi individu perwakilan kita tak tahu berapa sebab pejabat Setiausaha Agong tak keluarkan. Jadi kita dapat undi bahagian. Jadi undi bahagian contohnya kita tak tahu berapa lah majoriti. Jadi semua kosong lah, tak dapat. Jadi Khairi menang dengan begitu selesa lah pada ketika itu. Dan kalau macam sekarang ni kan kita tengok pemilihan UMNO pada dulu tahun 2013, masa tu Barisan Nasional masih lagi kerajaan, dan sekarang ni Barisan Nasional bukan lagi sebuah kerajaan. Dan kita lihat pemilihan UMNO tu mungkin sedikit berbeza lah banding pada 2013 sekarang ni. So macam mana pandangan itu Syed? Itu tepat sekali. Pada pemilihan dulu kita masih kerajaan, jadi ialah daripada segi kesenangan ataupun peruntukan ada. Jadi untuk kita bergerak, untuk melakukan aktiviti-aktiviti parti, ya. Tapi sekarang pemilihan kali ini kita menjadi pembangkang dan kita tewas buat pertama kalinya selepas lebih 60 tahun menang. Jadi memang sukarlah, amat sukar, di mana Setiausaha Agong pun telah menghantar surat berkeliling kepada semua bahagian bahawa bantuan kewangan tidak akan diberikan lagi. Jadi bagi saya, ahli-ahli UMNO ketika ini
perlu banyak bersabar dan perlu mengeluarkan dana sendiri sebagaimana Pakatan Harapan waktu bukan waktu menjadi pembangkang. Sebagai contoh macam PAS, setiap ceramah mereka ada buat tin Milo untuk sumbangan. Jadi UMNO mungkin malu nak buat lah, tapi saya rasa boleh buat satu hari nanti mungkin kita kena buat. Sebab kita kalau kita tengok balik pada zaman sebelum kemerdekaan tu, kita pernah buat. Ya, betul. Kita pernah buat. Sekarang ni tak mustahil kita boleh buat lagi. Sebelum dan selepas kemerdekaan, UMNO sebuah parti yang miskin. Betul. Kita tak ada apa. Malahan waktu Tengku Abdul Rahman ke London pun, dia minta sumbangan rakyat. Malahan opah saya pun, Tengku Abdul Rahman pernah berjumpa dengan opah saya. Opah saya bagi sumbangan gelang emas, cincin emas, sunting emas semua. Betul. Kepada Tengku Abdul Rahman sendiri. Sumbangan daripada beliau. Jadi ketika itu UMNO miskin. Sekolah pun tak banyak. Tapi sekarang UMNO dah kaya. Tapi yelah, bila dah kalah ni, jadi sesuatu yang kembali sukar. Kembali sukar lah. Kembali sukar. Okay, so macam sekarang ni pula kan, pemilihan kata lebih demokratik, lebih ramai kali ni yang bertanding. Dan kalau kita tengok jawatan presiden sendiri pun sampai 7 orang yang bertanding. Ini orang kata di luar kebiasaan dalam UMNO. So macam mana Tuan Syed rasakan saingan ni yang kata lebih sengit ke? Bagi saya dia bukan isu sengit, tapi dia isu keterbukaan, keterbukaan di dalam UMNO tu. Jadi semua kalau mereka layak daripada segi pelbagaian parti untuk bertanding, maka mereka dibenarkan bertanding. Dan yang penting mereka layaklah. Layak. Dan kemudian yang faktor yang kedua, ia memberi pilihan kepada perwakilan. Okay. Tapi kita tidak lupa juga dengan calon-calon favorite. Ya. Okay. Contoh presiden, kita ada, tak silap saya, 7 yang menghantar borang. Tetapi 5 saja yang dibenarkan untuk bertanding. Jadi antara 5 orang calon presiden ni, 3 yang popular lah. 3 yang popular. Yang, yang popular iaitu Tengku Razali, kemudian Khairi Jamaluddin, kemudian Datuk Seri Zahid Hamidi. Jadi ini calon favorite lah bagi presiden lah. Jadi ini memberi banyak pilihan kepada perwakilan. Tetapi kita tidak lupa bahawa ada calon yang underdog. Macam saya, calon underdog. Jadi yang tak terkenal. Jadi tapi tujuan kita masuk bertanding bukan suka-suka. Tujuan calon-calon macam saya ni masuk bertanding kerana kita nak bawa semangat, inspirasi dan isu-isu akar umbi. Isu-isu akar umbi. Kerana kebanyakan setengah masalah pemimpin UMNO ni, mereka tidak benar-benar memahami isu-isu di akar umbi. Yang mana akhirnya inilah penyebab kepada hilang sokongan rakyat, khususnya pemuda kepada UMNO bersama. Itu di peringkat ni lah yang kita boleh bawa suara dari segi suara generasi muda ni untuk dibawa ke peringkat atas. Dan kalau kita tengok pula pada, kita mengimbas kembali lah dalam PRU14 pada 9 Mei yang lalu, kita tengok UMNO kali pertama dalam sejarah Malaysia sebagai seorang sebagai sebuah kerajaan memerintah selama 60 tahun dan akhirnya kalah. Ada yang mengatakan ini adalah tsunami orang muda, ada kata ini tsunami rakyat yang mahukan perubahan. Dan bagaimana reaksi Tuan Syed? Mungkin ada faktor-faktor yang pada pandangan Tuan Syed menjadi penyumbang kepada kekalahan. Okey. Lebih tepat saya nak nyatakan ialah signal. Signal telah diberi pada PRU yang ke-12 2008, di mana kali pertama UMNO BN tidak mendapat majoriti 2/3 kursi parlimen. Jadi pada ketika itu beberapa negeri yang kita tidak pernah tewas pun kita tewas. Sebagai contoh Selangor, sebagai contoh Perak. Dan Kedah. Pulau Pinang kita pernah tewas dulu di pembangkang. Jadi Kelantan memang tempat pembangkang. Kemudian wilayah Persekutuan pun kita kalah. Daripada kursi parlimen kita memang kalah. Jadi daripada situ tsunami Cina ataupun daripada bangsa Cina telah cuba dinyatakan melalui pilihan raya tersebut. Jadi itu telah memberi satu signal yang besar kepada UMNO dan Barisan Nasional untuk bekerja dengan lebih kuat ataupun memastikan isu-isu yang dibangkitkan oleh rakyat dapat diselesaikan dengan baik. Pada PRU yang ke-13 pula, kita lihat waktu itu Datuk Seri Anwar Ibrahim mengetuai Pakatan Pembangkang ni. Jadi ada signal juga dihantar di mana bagi seluruh undi popular bagi Semenanjung, tak silap saya 56% ialah milik pembangkang. Milik pembangkang. Jadi mungkin di Sabah dan Sarawak masih safe deposit kita. Tetapi masih ada lagi signal yang dihantar untuk UMNO Barisan Nasional berubah.
Namun mereka tidak peduli lagi, mereka kurang mengambil pendekatan yang lebih baik untuk selesaikan isu. Maka kali ini apabila Tun Dr. Mahathir mengetuai, maka saya yakin bahawa kali ini Tun Dr. Mahathir berjaya membawa pengundi orang Melayu pula. Pengundi orang Melayu. Pengundi orang muda dan pengundi orang Melayu. Tak banyak, saya rasa dia cuma ambil dalam 10-15% daripada pengundi orang Melayu yang dulu atas pagar menyokong atas pagar UMNO, kemudian beralih kepada pakatan, sudah cukup. Maka pakatan menang dan UMNO tewas. Itu antara satu faktor lah. Dan kalau macam mana pula, mungkin salah satu faktor mungkin rakyat pada masa tu inginkan ataupun dahagakan satu perubahan, tapi bentuk perubahan tu kita mungkin tak nampak. Saya mungkin apakah impak sebenarnya, impak daripada perubahan tu yang rakyat mahukan? Dia macam saya sebut tadi, kita tengok orang muda ni, dia orang muda sekarang ni amat kompleks pemikiran dan keperluan mereka. Jadi mungkin 20 tahun dulu atau 15 tahun dulu kita tak berapa bergantung kepada internet sebagai contoh. Tapi zaman sekarang kalau tak ada internet kita rasa nak matilah. Jadi internet tu amat penting. Jadi pada orang muda, jadi apa isu yang orang muda selalu bawa? Kadang-kadang kos internet tu terlalu tinggi. Jadi mereka selalu menyuarakan pandangan ataupun rintihan supaya kerajaan dapat mengawalkan harga internet itu rendah. Jadi tapi walaupun dah diberitahu, tapi kerajaan gagal bertindak. Mereka mendiamkan diri. Itu antara isu yang lain, seperti orang muda yang mempunyai masalah perumahan sebagai contoh. Jadi orang muda sekarang dah tak mampu nak beli rumah. Kerana rumah di Bandar Kuala Lumpur ni, kalau ada projek yang baru, harga apartmen yang biasa je pun dah harga RM300,000 ke atas. Jadi pihak bank pun mengawal kadar peminjam ni. Jadi tak semua dapat meminjam. Kadang-kadang minimum gaji yang layak meminjam ni pun kadang-kadang tidak melepasi. Contoh katakan harga rumah tu RM300,000, pihak bank mahu pendapatan bersih, ya, pendapatan bersih mesti ada dalam RM2,500 contohnya. Jadi kebanyakan orang muda ni, dia orang baru keluar daripada universiti, baru grad, jadi gaji dia orang pun RM2,000, RM2,500, RM3,000 pun kadang tak mampu. Jadi masalah ini telah disuarakan. Ya, kerajaan ada cuba buat rumah prima. Walaupun rumah prima tu sedang dibuat ataupun telah dibuat, tetapi tidak mencukupi memenuhi kehendak. Jadi kemudian isu kos sara hidup, ya. Isu kos sara hidup bagi orang yang tinggal di bandar ataupun separuh bandar sekarang memang amat tinggi, ya, amat tinggi. Jadi jadi banyak rintihan daripada orang muda supaya minta kerajaan masuk campur untuk lakukan ataupun pantau, tetapi pihak-pihak kementerian yang terbabit tidak melaksanakan dengan baiklah. Jadi mereka kecewa dan akhirnya mereka protes. Jadi mereka pun mengundi pakatan. Okey, macam tadi itulah kata bentuk persepsi dan juga faktor yang menyumbang pada kekalahan. Dan kalau tengok pada percubaan apa ni, pada kehendak rakyat pula adalah mereka mahukan satu perubahan. Dan kalau kita tengok macam perubahan yang mungkin sebenarnya dah mula dibuat oleh UMNO, bukan masa PRU14 atau bukan sekarang, mungkin sebelum PRU14 lagi, sedikit demi sedikit perubahan tu dimulakan secara berperingkat. Dan ada juga dakwaan daripada setengah pihak dan juga ada suara daripada Tuan Syed sendiri mengatakan terdapat liability dalam UMNO ni yang menyebabkan mungkin kerja-kerja perubahan UMNO tu terencat dan sehingga menyebabkan rakyat muak dengan sikap-sikap pemimpin yang macam tu. So agak-agak Tuan Syed, kenapa jadi macam tu? Bagi saya waktu pilihan raya 2008 ketika UMNO mula-mula gagal, BN gagal dapat 2/3. Jadi Datuk Seri Abdullah telah didesak oleh kepimpinan UMNO, baik daripada majlis tertinggi hinggalah ke cawangan. Betul. Mendesak agar Datuk Seri Pak Lah ketika itu untuk letakkan jawatan. Dan kerana beliau dianggap punca kekalahan pada UMNO BN yang gagal mendapat 2/3 lah. Kemudian beberapa negeri yang kalah. Dan alhamdulillah proses pertukaran kepimpinan ketika itu berjalan dengan lancar. Kerana ahli UMNO sendiri begitu ramai mendesak beliau untuk meletakkan jawatan. Jadi segala harapan baik daripada ahli UMNO maupun rakyat begitu tinggi kepada Datuk Seri Najib pada ketika itu untuk mengambil alih. Jadi semua mempunyai harapan tinggi agar Datuk Seri Najib lebih baik daripada Pak Lah. Jadi
pada pandangan saya, 3 tahun yang pertama Datuk Seri Najib telah melakukan banyak perkara yang baiklah, yang positif, di mana banyak membantu rakyat, ya, buat sebagai contoh UTC, kemudian klinik Satu Malaysia. Jadi benda-benda ini adalah bantuan terus kepada rakyat, termasuk BRIM, ya. Jadi benda-benda ini dapat membantu rakyat. Tapi apabila timbul isu 1MDB dan isu 2.6 bilion yang dikaitkan dengan Datuk Seri Najib, dan kemudian apabila ada berlaku siasatan dibuat oleh pihak SPRM, kemudian pihak Bank Negara, kemudian kita lihat ada reaksi semula dengan tindakan memecat beberapa individu ataupun mengubah kedudukan jawatan beberapa individu yang sedang melakukan siasatan. Jadi ada tekanan, tekanan. Jadi semenjak mula daripada itu, keyakinan ahli UMNO dan rakyat khususnya makin menurun, dan perkara ini tidak dapat diselesaikan ataupun ditangani dengan baik oleh UMNO. Jadi setiap kempen Pakatan Harapan, jadi mereka mainkan isu 2.6 bilion dengan 1MDB. Jadi, dan pihak kerajaan gagal menjawab dan memuaskan hati, memberikan jawapan memuaskan hati rakyat. Jadi akhirnya ia menjadi satu liability kepada UMNO dan Barisan Nasional. Namun, saya sebagai contoh, pada Disember 2014, saya telah membuat satu surat terbuka kepada Perdana Menteri, Presiden UMNO, melalui Facebook saya, menyatakan saya mohon dengan baik, saya ucapkan terima kasih selama ini pada Datuk Seri Najib, dan saya mohon agar beliau meletakkan jawatan. Melalui surat terbuka saya tersebut, mohon agar beliau meletakkan jawatan kerana liability yang ada pada beliau tak amat besar untuk kami tanggung, dan kami rasa kalau beliau tidak letak jawatan, UMNO Barisan Nasional akan tewas pada PRU14. Namun selepas surat itu keluar dan menjadi viral, tular, dan beberapa media portal mengangkat berita tersebut, dan saya telah diserang. Malahan kepimpinan di bahagian saya sendiri telah mendesak agar saya diambil tindakan kerana membuat surat tersebut. Jadi saya dapat satu tekanan yang hebat ketika itu. Malahan Khairi Jamaluddin juga, Ketua Pemuda ketika itu, membalas surat terbuka saya dengan membuat kenyataan bahawa kenapa perlu dilayan suara daripada Akaumbi ini. Dia bukan ada jawatan yang tinggi. Namun sekarang selepas kita tewas PRU14, baru Khairi nak mengakui bahawa kesilapan UMNO ialah tidak mendengar, suara Akaumbi. Bagi saya ianya sudah terlambat. Jadi liability Datuk Seri Najib kemudian dipertahankan, Datuk Seri Najib, di mana ada pemimpin-pemimpin cawangan yang cuba untuk mendesak Datuk Seri Najib meletakkan jawatan, diberi tekanan. Dan ada setengah tu diberi imbuhan pula. Dia, saya dapat maklum, diberi imbuhan. Jadi kita tak tahu dalam bentuk apa, projek tunai. Jadi kita tak tahu. Jadi mereka semua akhirnya tutup mulut. Dan apabila mereka tutup mulut dan tidak berani untuk bersuara, akhirnya UMNO Barisan Nasional kecundang kerana persepsi. Tapi bukti kukuh sampai hari ini kita menunggu daripada kerajaan Tun Dr. Mahathir untuk mendakwa Datuk Seri Najib, belum ada. Jadi Tun Datuk Seri Najib secara asasnya beliau masih belum bersalah selagi tidak dijatuh hukum di mahkamah. Jadi walaupun ada bukti untuk mendakwa beliau, tetapi proses perbicaraan itu akan berlaku, di mana ketika itu akhirnya keputusan akan dibuat oleh pihak mahkamah sama ada beliau bersalah atau tidak. Jadi permainan persepsi ini memang begitu, kesannya begitu besar, impaknya begitu besar. Jadi UMNO Barisan Nasional ketika itu gagal untuk tangani persepsi, permainan persepsi oleh Pakatan Harapan. Jadi seluruh kempen mereka, mereka hanya melontarkan persepsi. Masalah rakyat Malaysia ni, kita ni suka percaya kepada rumah sekabar angin. Lepas tu kita suka bergosip. Tapi perkara yang sebenarnya kita tidak tahu apa yang berlaku. Jadi kita suka buat prejudge, prejudgment. Ya. Bila kita buat prejudgment ni, maknanya kita hukum sebelum orang tu diberi peluang untuk membela diri. Jadi bagi saya, Datuk Seri Najib, saya tak boleh katakan dia tu salah. Tetapi liability yang ada pada dia oleh disebabkan persepsi daripada Pakatan Harapan ini, jadi saya pernah sebut, pernah nyatakan bahawa beliau perlu berundur untuk kita melantik ataupun memilih pemimpin yang
bersih. Bersih. Supaya beliau tidak boleh dijadikan isu untuk menyerang UMNO Barisan Nasional. So itulah tadi yang kata reaksi daripada Tuan Syed mengenai kekalahan faktor dan juga persepsi persepsi yang menyumbang kepada kekalahan Barisan Nasional. Dan kalau kita tengok persepsi pun yang dimainkan oleh Pakatan Harapan ketika itu, walaupun dah dijawab berkali-kali oleh Barisan Nasional, tapi mereka tetap dengan pendirian mereka bahawa 1MDB itu satu isu dan 2.6 bilion itu adalah satu isu yang lain. Dan sekarang ini kita fokus pula kepada pemilihan yang akan berlangsung pada hari esok. Dan kalau kita tengok pada calon-calon lain, especially dalam peringkat ketua apa yang ketua Pergerakan Pemuda UMNO, mereka menawarkan bermacam-macam tawaran, dan antaranya of course lah untuk menarik generasi muda. Dan bagaimana pula dengan agenda Tuan Syed sekiranya diberi mandat untuk menerajui Pergerakan Pemuda UMNO ni, apakah yang akan dibawa bersama nahkoda Pergerakan Pemuda UMNO ni? Okay. Saya daripada Akar Umbi, saya tak pernah memegang apa-apa jawatan tinggi baik di bahagian maupun di pusat, saya tak pernah pegang. Jadi cara pemikiran saya ataupun pengalaman yang saya ada sudah tentulah semuanya berasaskan Akar Umbi, Akar Umbi dari bawah, marhain orang panggil, ya. Jadi bottom to top lah panggil. Jadi bagi saya, manifesto saya lihat ada banyak yang dibentangkan oleh calon-calon lain, macam-macam manifesto, tapi bagi saya manifesto tersebut tidak penting. Pertama, kerana kita dah bukan kerajaan. Jadi waktu kita 60 tahun jadi kerajaan, kenapa kita tak buat semua yang ada dalam manifesto tersebut? Jadi sepatutnya kita dah buat dulu, kan? Jadi yang kedua, bagi saya manifesto tidak penting, kerana apa yang perlu sekarang kita lakukan ialah kita sudah menjadi pembangkang. Jadi bagaimana kita lihat pakatan ataupun pakatan pembangkang dahulu berpuluh tahun menjadi pembangkang, sebagai contoh macam PAS, bagaimana mereka berjuang. Betul. Jadi kita kena tiup semangat, dan saya kena beritahu kepada pemuda-pemuda UMNO Malaysia bahawa kita bukan lagi kerajaan. Jadi kita tidak boleh berpaksikan hidup dalam kemewahan lagi. Kita sudah hilang kemewahan, kita hilang kemudahan, jadi kita dah jadi kosong balik. Jadi apa yang ada sekarang sama macam waktu mula-mula UMNO ditubuhkan, di mana saya berharap agar pemuda semua terima hakikat bahawa sekarang masa untuk kita berkorban. Ya, kita berkorban masa, wang ringgit kita, dan jangan kita berharap sangat habuan. Mana ya, dengan itu kita perlu, macam saya sebut tadi, buat macam mana pakatan buat, kita kena sentiasa, macam Rafizi kata, menghasut. Ya, jadi mungkin kita kena banyak menghasut rakyat, mencari kesalahan. Tak ada kerajaan yang sempurna. Jadi ada kesalahan, dan kita akan mungkin akan berjuang seperti pembangkang dulu buat. Kita akan turun ke jalan raya buat protes, dan ada isu apa-apa, dan kita kena bersedia. Dan perjuangan itu, saya nak maklumkan kepada pemuda bahawa perjuangan itu perlukan pengorbanan, betul-betul pengorbanan. Jadi wang ringgit kita semua kita kena keluar, dan kita kena berjuang. Daripada segi manifesto, saya rasa itu semua dah tak penting dah ketika ini. Kerana yang penting, kita perlu menyerang mereka dan mencari titik-titik kesalahan mereka. Dan ini kerja pembangkang buat berpuluh tahun. Dan kemudian bagi saya, yang lainnya cuma kita kena tunggu dan lihat. Tunggu dan lihat apa kerajaan pakatan kesalahan ataupun janji-janji yang tidak ditunaikan. Maka daripada situ kita boleh menuntut demi untuk rakyat. Itu sajalah. Dan kalau kita tengok macam Tuan Syed cakap tadi, yang berkorban masa dan wang ringgit, sebenarnya ni macam saya cakapkan tadi pun, kita perjuangan ni ataupun pergerakan sekarang ni berbalik kepada sebelum merdeka dulu. Dan sekarang ni perjuangan ataupun pergerakan ataupun aktiviti yang perlu dilakukan oleh ahli UMNO ialah mereka perlu menyelami pejuang-pejuang dahulu, macam mana mereka nak mematabatkan bangsa, nak mematabatkan negara sehingga kemerdekaan itu diberikan kepada tanah Melayu ketika itu. Dan kalau macam sekarang pula kita tengok, antara agenda utama Tuan Syed mungkin adalah memerangi rasuah. Dan rasuah ni bukannya setakat dalam UMNO je, mungkin sesiapa pun di luar tidak mahu rasuah. Dan dalam parti sendiri pun kita nak kita bersihkan rasuah, make sure pemimpin-pemimpin ni adalah pemimpin-pemimpin yang
Kalau dia ada kisrosah dia dah habis dan dia tak akan mengulangi kesilapan yang sama. So adakah ini menjadi agenda penting juga kepada Tuan Syed untuk memerangi rasuah? Jikalau saya menang, saya tak ada apa pun nak perangi kerana kita bukan kerajaan lagi dah. Jadi kalau dulu saya berlawan tentang isu rasuah kerana ketika itu UMNO berkuasa. Jadi saya nampak dengan mata saya sendiri bagaimana mereka, saya tak mau tuduh lah kan, tapi banyak ketirisan berlaku, dan pecah amanah dan rasuah. Jadi saya tak boleh nyatakan secara spesifik, tapi sebab nak membuktikan rasuah ni bukannya mudah. Itu satu benda, pihak SPRM pun susah nak membuktikan rasuah. Namun dengan kehidupan mereka yang penuh kemewahan, kaya raya kita lihat kehidupan mereka, sedangkan kalau kita fikir sebagai seorang menteri, gaji seorang menteri saya rasa dalam 14,000, 16,000. Okey, sebagai ahli parlimen 14,000, 16,000 campur allowance mungkin ada dalam 35,000. Tapi cara kehidupan mereka, macam pendapatan mereka sebulan 1 juta ringgit. Jadi benda-benda macam ni menimbulkan syak wasangka. Kemudian macam dulu saya banyak cuba memerangi aktiviti rasuah, ketirisan semudahlah. Ketirisan. Baiklah, macam Tuan saya sebutkan tadi, teguran kepada pemimpin-pemimpin terdahulu dan kata memang masa tu mungkin susah sikit sebab sampai ada yang macam Tuan saya sendiri pernah meluarkan surat terbuka dan dikecam oleh ahli-ahli UMNO sendiri. Dan sekarang ni sekiranya Tuan Syed mempunyai ataupun diberi mandat, adakah Tuan Syed bersedia untuk menegur kepimpinan yang akan datang ni, yang baru ni nanti? Itu sudah tentu selalu menjadi matlamat dan agenda peribadi saya, iaitu kita minta pertama penting untuk menjadi seorang pemimpin ni, kita tidak boleh mencuri hak orang lain. Kita jangan menidakkan orang lain, mencuri hak lain dan melakukan penindasan. Jadi bagi saya, kalau pemimpin buat sesuatu yang tidak baik, maka kita perlu tegur. Kita tegur dengan mulut, kemudian kita boleh menulis, dan selemah-lemah imannya kita tidak setuju dalam hati kita dengan apa perbuatan dia. Tapi kalau saya dah ada kuasa, saya rasa mereka akan dengar apa yang saya nak cakapkan, kerana di dalam mesyuarat majlis tertinggi sudah tentu saya sebagai, kalau dipilih sebagai ketua pemuda, saya akan berada di dalam mesyuarat tersebut. Jadi di dalam mesyuarat saya bolehkan suara, tapi saya rasa tak banyak isu kerana UMNO bukan kerajaan lagi. Jadi untuk kita lihat mereka buat pecah amanah ke apa, jadi tak wujud. Tak wujud lagi lah. Mungkin yang kata dari segi gerak kerja mungkin selepas ni lebih mudah, cuma perbezaan dia, kesukaran dia adalah untuk luatkan sumber, menangkan UMNO atau Regional bukan lagi kerajaan lah sekarang. Dan kalau macam tengok Tuan Syed mempunyai agenda untuk orang kata memperjuangkan bangsa, membawa suara akar umbi, dan adakah menjadi perancangan Tuan Syed juga untuk bawa suara generasi muda ni, yang kata macam di peringkat bahagian pun ada suara generasi muda ni dihalang, dan sekarang ni agenda Tuan Syed nak bawa suara generasi muda ada ke macam tu? Sebab ini kali pertama kalah UMNO dalam pilihan raya. Jadi untuk mengubah cara pemikiran pemimpin-pemimpin ataupun ahli-ahli UMNO yang dah lama dalam UMNO ni perlukan masa. Jadi saya rasa kita pun perlu berikan ruang pada mereka sedikit, tetapi kita tidak lupa ataupun kita perlu fokus bahawa orang muda perlu diberikan peluang dan ruang untuk menjadi pemimpin daripada cawangan di bahagian dan di pusat. Jadi kalau orang muda masih dihalang, saya rasa UMNO makin lama tidak akan mendapat sokongan orang muda, dan orang muda tidak berminat untuk bersama dengan UMNO, dan mereka akan menyokong kerajaan pakatan, kerana pakatan sekarang ialah sebuah kerajaan. Jadi mereka mempunyai kuasa untuk membantu golongan orang muda. Jadi UMNO tak ada kuasa sekarang ni. Jadi kalau mereka melayan kerana UMNO pun, mereka tidak akan dapat apa-apa. Jadi kalau pemimpin UMNO masih menghalang dan masih tak beri sokongan, saya rasa ianya ibarat macam UMNO menempah mautlah lagi. Jadi saya rasa mungkin UMNO boleh berkubur, tidak mendapat sokongan. Dan saya dimaklumkan setiap hari ramai ahli UMNO berhijrah
ke Bersatu ataupun PKR. Jadi ataupun ke PAS. Jadi sekarang mereka dah ramai hilang keyakinan. Cuma UMNO ni, kalau kita menjadi ahli sekarang ni, kita menjadi ahli seumur hidup. Kecuali kita menghantar surat, meletakkan jawatan atau sebagai ahli istihar keluar, istihar keluar parti kepada pejabat UMNO, baru nama kita sudah dikeluarkan. Tapi kalau kita tidak lakukan tersebut, nama kita akan kekal sampai kita mati. Jadi mungkin jumlah yang ada sekarang ni, saya yakin semakin berkurangan. Pertama sebab UMNO bukan kerajaan lagi dah. Jadi mereka tak akan dapat bantuan, sokongan ataupun perhatian daripada kerajaan, kerana kerajaan sekarang bukan UMNO lagi. Jadi kerajaan sekarang ialah pakatan. Jadi UMNO ni kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil everything to lose. Semuanya akan kalah. Kita tak ada apa sebenarnya. Jadi itu saya terkejut. Banyak pemimpin-pemimpin di zaman era Datuk Seri Najib yang membuatkan liability sehingga UMNO BN kalah, masih nak mempertahankan jawatan. Masih nak bertanding. Sepatutnya mereka berasa malu letakkan jawatan ataupun tidak pertahankan jawatan. Beri ruang dan peluang seluas-luasnya kepada muka baru. Muka baru. Tak semestinya orang muda, tapi muka baru. Beri peluang pada muka baru. Macam presiden sebagai contoh, Tengku Razali bertanding, kemudian Khairi Jamaluddin pun bertanding. Ini Tengku Razali bukanlah orang baru. Beliau pernah berlawan jawatan presiden pada tahun 87 dengan Tun Dr. Mahathir. Beliau tewas, kemudian beliau menyepi dan beliau tubuh parti Semangat 46, kemudian beliau masuk balik UMNO. Macam Khairi Jamaluddin, orang muda. Tetapi orang muda, walaupun dia orang muda, tapi pengalaman dia dalam UMNO begitu masih cetek, masih kurang. Sebab dia ni umur pada tahun 2000 baru menyertai UMNO. Jadi kemudian beliau tidak bergerak daripada akar umbi untuk naik ke atas. Jadi beliau mendapat kelebihan ya, terus ke barisan tertinggi pemuda. Jadi itu saya kata UMNO ni semuanya untuk kalah. Kita tak ada apa-apa. Jadi kalau pemimpin UMNO masih tak nak berubah, masih kita tidak singkirkan pemimpin-pemimpin yang bawa liability, yang jadi saya rasa UMNO akan terus kekal menjadi pembangkang untuk jangka masa yang lebih lama. Kerana pemilihan yang ada sekarang ni untuk 3 tahun saja. Kemudian kita akan ada pemilihan baru untuk menghadapi pilihan raya yang akan datang, akan datang. 2015. Okey, macam lah tadi kan, saya pun sebenarnya yakinlah bahawa UMNO sekarang ni sedang mengalami fasa-fasa perubahan, dan salah satunya adalah pemilihan yang akan berlangsung pada hari esok bagi peringkat sayap dan juga peringkat majlis tertinggi pada 30 Jun nanti. Dan kita pun sama-sama lah, kita akan saksikan bagaimana agenda yang akan dibawakan. Dan insyaAllah saya rasa generasi muda selepas ni mungkin akan dapat lebih banyak tempat. Sebelum tu saya nak tambahkan, macam contoh, sebenarnya UMNO bukanlah tidak disokong secara total ataupun dibuang secara total oleh orang Melayu. Kita lihat UMNO masih memenangi 54 kursi parlimen, di mana jumlah yang begitu banyak bagi satu parti politik. Tetapi seperti saya sebut tadi, bahawa waktu zaman Pak Lah, ahli UMNO bangkit minta Pak Lah berundur. Jadi ianya berlaku prosesnya dan tak ada masalah. Tapi waktu zaman Datuk Seri Najib, ianya tidak berlaku. Jadi Datuk Seri Najib dibiarkan kekal. Dan bagaimana caranya rakyat, pengundi atas pagar, ahli UMNO untuk menurunkan Datuk Seri Najib? Jadi tak ada cara. Jadi melalui UMNO pun tak boleh. Jadi caranya mereka yang terpaksa ambil, walaupun ianya jalan yang begitu perit, begitu sukar untuk dibuat, tapi mereka terpaksa buat, iaitu dengan memastikan UMNO BN kalah. Itu saja cara untuk menurunkan Datuk Seri Najib. Dan saya yakin bukan UMNO BN ni bukan dibuang, dan pertimbangan mereka sebenarnya dibuat pada PRU14 sebenarnya. Atas dasar Datuk Seri Najib, itu saja. Dan saya yakin kalau pakatan bermasalah dan UMNO mampu untuk apa orang panggil ni, pinpointkan kesalahan-kesalahan, kelemahan mereka, dan saya yakin rakyat akan kembali mengundi UMNO Barisan Nasional. Tapi ini bagus. Ini satu sistem demokratik yang sempurna, di mana rakyat diberi peluang setiap 5 tahun untuk memilih, dan kita tidak terikat dengan satu parti saja untuk memimpin. Jadi kita perlu buat seperti negara maju macam di Amerika. Jadi demokratik, republikan. Jadi kalau republikan tidak perform, jadi mereka tukar. Jadi ini lebih baik. Supaya
pemimpin-pemimpin ini sentiasa hidup dalam realiti bahawa rakyat yang berkuasa, bukan mereka. Jadi mereka kena bantu rakyat. Jadi mereka tak bantu, mereka tak perform, jadi rakyat akan ubah. Jadi ini satu amalan yang semakin baik berlaku di Malaysia dan kita sokong. Supaya sebab kelemahan pemimpin UMNO, mereka tak mahu mendengar. Tak mahu mendengar masalah rakyat, tak mahu menyelami dan menyelesaikan masalah rakyat. Jadi mereka rasa mereka berkuasa dan mereka rasa mereka macam king lah. Jadi semua kena ikut, rakyat kena ikut. Jadi ini sesuatu yang baik. Yalah, itu dah tadi orang kata sebenarnya demokratik dalam UMNO tu sudah berlaku dan memberi lebih peluang kepada ahli UMNO dan perwakilan untuk memilih siapakah pucuk pimpinan yang mereka akan pilih atau mereka hendak memimpin, mereka hendak ataupun mereka mahu mereka memimpin parti pada pilihan selepas pemilihan UMNO ini. Dan kita nak tengok juga mungkin ada perubahan selepas ini yang akan berlaku untuk menghadapi pilihan raya umum ke 15 bulan nanti. Baiklah, itulah tadi sedikit ulasan dan penjelasan juga tawaran dan agenda daripada salah seorang calon ketua pergerakan pemuda UMNO. Dan Tuan Syed, saya doakan semoga Tuan Syed berjaya pada hari esok dan semoga juga dapat membawa suara generasi muda di peringkat akar umbi terus naik ke atas. Dan itulah satu agenda yang mungkin akan memberi kesan atau lebih menarik minat anak muda terhadap UMNO dan supaya UMNO terus kekal relevan. Baiklah, sekian saja Sembang Online. Saya bersama dengan Tuan Syed Rosli. Terima kasih Tuan Syed kerana sudi datang ke Utusan Online. Dan kita sebentar lagi akan bersama dengan seorang lagi calon. Teruskan layari Utusan Online untuk perkembangan berita terkini dan maklumat-maklumat terkini. Terima kasih.